Number 5, differentiate the following with respect to x. Question A, y equals to 3x plus 1 divided by x minus 2. Sekarang ni bentuk soalan kita dalam bentuk bahagi. Bila bentuk bahagi, biasanya kita menggunakan kaedah quotient rule. Okey, bila masa kita nak tahu kena guna quotient rule ke, tak perlu. Okey, kalau kamu jumpa number overkan dengan x, ini pun bentuk bahagi. Tapi atasnya ni number, bawahnya je function. So, tak perlu guna quotient lah. Kita just pindahkan x tu naik atas sahaja. Untuk keadaan jenis macam ni, tak perlu guna kaedah quotient rule. Okay, kalau macam ni pula, atasnya function, bawahnya pun function. Dua-duanya function. Bila dua-dua function, baru kita apply kaedah quotient rule. Quotient rule, kita gunakan formula VU prime minus UV prime divide by V square. Dan hati-hati, bahagian atas ni jangan tertukar tempat. Kalau kamu tertukar tempat, dikira salah lah sebab dia tolak. So, tolak dia ada sign negatif kat situ. So, tak boleh tertukar tempat. So, kena hafal VU prime minus UV prime divide by V square. Ini menggunakan kaedah quotient rule. So, yang mana satu U, mana satu V. Okay, atas sebagai U, bawah sebagai V. So, kita keluarkan dulu apa U. U adalah 3x plus 1. Then, kita differentiate U. So, U prime. Differentiate 3x plus 1. Yang ada x hanya 3x. So, kita differentiate 3x akan dapat 3 sahaja. 1 akan jadi 0. Sebabnya dia tak ada x. Okay, then V kita adalah x minus 2. Differentiate V. X minus 2. Differentiate X akan dapat 1. Differentiate negatif 2 akan dapat 0. So, tak payah tulis lah. So, differentiate V prime akan dapat 1. Dan kita sub masuk dalam formula quotient rule. Differentiate Y, kita akan dapat dy dx. Equals to, masukkan dalam formula V. V kita adalah X minus 2. U prime adalah 3 minus U 3x plus 1 and V prime 1 divide by V square. V kita adalah x minus 2 dan square kan. Selepas kita dah substitute, kita perlu simplify untuk dapatkan final answer. Okay, sekarang ni tengok balik yang atas. Atas ni ada tolak kat tengah dia. So, bila ada tolak, dikira ada dua side lah sekarang. Dan kita check dua-dua side ni ada tak nombor yang sama yang kita boleh factorize. Okay, so semuanya tak sama. Line je semua. So, bila tak sama, kita perlu expand je semua sekali. Saya sambung kat sini. Expand je semua sekali. So, we get 3x minus 6 minus 3x minus 1 divide by x minus 2 square. Tak perlu expand Okay, then kita solve bahagian atas. 3x minus 3x boleh cancel. Habis. So, we get negative 7 divide by x minus 2 square. Jangan expand x minus 2 square sebab kita nak answer yang simple. Kalau kamu expand, dah jadi panjang. So, ini adalah final answer untuk 5A. Continue question B. Y equals to square root of x divide by square root of x plus 1. Okay, sekarang ni bentuk bahagi. Bila bentuk bahagi, kita gunakan quotient rule. Sebab kita guna quotient rule, sebabnya atas tu ada x, bawah pun ada x. So, ada dua function lah. Bila dua-duanya ada x, kita kena guna kaedah quotient rule. Okay, so atas sebagai U, bawah sebagai V. Okay, saya keluarkan dulu U equals to square root of x. Saya tukar bentuk. Square root of x ni adalah x power of 1 over 2. Okay, then differentiate U. Okay, differentiate x power of 1 over 2. Power pindahkan ke depan. Then x powernya minus 1. So, negatif 1 over 2. 1 over 2 minus 1, kita akan dapat negatif 1 over 2. Then, saya susun bagi nampak cantik. X power of negatif berada di bawah dan powernya half. Half tu maksudnya square root lah of x. Okay, V pula adalah square root of x plus 1. Okay, then square root of x ni saya ubah jadikan dia bentuk index. So, power 1 over 2 plus 1. Saya ubah sebab supaya senang kita nak differentiate. Okay, then kita differentiate V. So, V prime.
differentiate x power of 1 over 2 sama dengan u tadi. So, answer pun akan dapat nombor yang sama lah. So, saya letak 1 over 2 square root of x. Tak tunjuk pun tak apa, sebab kita buat benda yang sama. Okay, plus 1. Differentiate number sentiasa 0. So, tak ada plus 1 lagi dah. Okay, next kita masukkan dalam formula quotient rule. Differentiate y, we get dy dx. Okay, dan kita masukkan ikut formula v dulu. Square root of x plus 1. U prime kita adalah 1 over 2 square root of x. Okay, then minus u. U kita adalah square root of x. And v prime adalah 1 over 2 square root of x. Then divide by v square. V square adalah square root of x plus 1 power of 2. Okay, then kita simplify. Bahagian atas, kita darab dulu square root of x plus 1 dengan 1. So, akan jadi square root of x plus 1 divide by 2 square root of x. Okay, minus. Okay, sebelah lagi akan jadi square root of x over 2 square root of x. Divide by square root of x plus 1 power of 2. Okay, jangan expand untuk denominator. Okay, sekarang kita solve bahagian atas. Bahagian atas denominatornya sama. Ni 2 square root of x. This one pun 2 square root of x. So, kita boleh combine. Square root of x plus 1 minus square root of x divide by 2 square root of x. Sebab denominator dia sama dua-dua. So, kita boleh combine lah bahagian atas. Divide by square root of x plus 1 square. Okay, then bahagian atas square root of x minus square root of x. So, boleh hilang. Tinggal 1 sahaja. Then, divide by 2 square root of x. Divide lagi by square root of x plus 1 square. Okay, so this one kita boleh ubah dia sebab dia 3 lapis. Kita boleh ubah jadi 1 over 2 square root of x times 1 over square root of x plus 1 square. Sebabnya this one adalah over 1. So, bila dia bahagi, dia akan terbaliklah 1 over. Dan kita darab 1 times 1 dengan 2 x darabkan dengan yang ini. Okay, so kita akan dapat answer 1 over 2 square root of x times with square root of x plus 1 square. Okay, so jangan expand. Biar je answer kita macam ni. Okay, siap soalan B.